Dia nak balik kampung. Video tu. Balik kampung. Balik kampung. Haji Gira. Tia, kau nak pergi mana Tia? Nak pergi balik kampung. Eh, betul-betul lah. Kau betul, nak pergi mana? Betul-betul. Lagi beli pinggan mangkuk. Kat mana? Kat Stoke on Trent. Stoke on Trent. Oh. Assalamualaikum. So hari ni I nak bawa hangpa semua untuk pi Port Marion. Jom. Let's go. I tengah tunggu Hana datang ambil. Terik pula matahari sekarang. So I am waiting for Hana, my friend. Dia sudi tumpangkan kita untuk naik kereta dia pi Stoke on Trent untuk teman I, kita pi beli Port Marion. Kami dah nak balik dah. So yelah, nak balik kalau tak beli Port Marion rugi. Pasal sini murah, Malaysia kemahal. Dekat situ macam famous lah for pottery industry. Ada Royal Doulton, ada Port Marion. Banyaklah lagi brand-brand plate, dining set yang famous and mahal. So jom kita pergi sana. Setahun lah aku menunggu. Setahun aku tunggu. Makeup aku dah cair tau. Cayak. Hai ye ye. Amboi, belagaknya ye ye. Let's go. Sunny day. Jadi kenapa senyum? Ye ingat nanti ambil gambar ke? Nanti ambil video lah. Tadi aku google Stoke on Trent tu antara located. Located in. Engkau lah, engkau mesti tahu. Kau dah banyak kali pergi. Masa pula aku pergi. Aku tak pernah pergi lagi. Oh ya ke? Aku ingat sama ni kau pergi. First time. Nah, aku cerita Stoke on Trent ni situated in between Manchester and Birmingham. Ya, aku google tadi. Cuma satu jam daripada Manchester. Ah, berapa jam? Tak sampai sejam. Itulah dia, bila aku tala kamera tak nak bercakap. Bila aku dah target kamera kat aku, sibuk nak bercakap. Ni tak ambil lagi balik kampung. Ha, baliklah kampung kau seorang-seorang. Jenis dulu, jenis dulu. Jadi pelan-pelan lah, pelan-pelan. Tengok pelan-pelan tu saya kat tepi ni. Civic Center. We are almost there. Ni Port Marion Group ni. Oh, betul-betul sebelah factory dia. Oh, ramai. Oh, the chocolate factory. Oh, yeah. Boy. This is not chocolate factory. This is factory. Not a chocolate factory. This is Port Port Marion factory. This orang tua-tua factory. Hey, so it took us about 1 hour from Manchester to reach Stoke on Trent. Here we are. Ha, keluarlah cepat makcik. Salah pakai jumper. Bawa mask tak? Oh sis. Senyum sikit, senyum sikit. Ha, ni nama dia Tia. Dia Tia, dah tua. Tia, umur dia 31 tahun. Ni anak Tia. Anak Tia nama apa awak? Awak dia tua apa? Tapi cantik. Ai. Yang ni tua sikit lah. Umur kau berapa? 20. Tapi tak. Kau bisu kan? Ni Hana, mak anak 3. Seorang telah berada di syurga. Sepasang lagi kembar. Banyak sangatnya anak aku. Berkawan sikit lah, bagi lekat. Apa orang kata genetik anak kembar tu? Oh iya. Kau lagi buruk kau dengan aku. Dekat Stoke on Trent ni ada dua jenis. Satu Port Marion punya factory. Another one is Port Marion outlet. So we are at the factory shop of Port Marion Home and Gift. Itu dia punya entrance. Ni placemat eh. Murah juga placemat. Orang punya 50% off harga asal £4 sekarang £2. Harga asal £14 sekarang £5. Ni cawan ni harga dia £7 sekarang £2. Oh, ni cantik. Ni kalau orang jual kat Malaysia mahal kot. Harga £11 satu ni sekarang dah £4. £4 je. Ni masing-masing jenis tengok orang beli nak juga. Ini area-area Port Marion second. Macam this one. I ada beli. Cuma I beli yang first quality lah. This one is second quality. Second quality ni pasta bowl ni harga asal dia £27 satu ni. Reduce to
£9.45. Apa yang dia mark tu is place yang ada defect lah. Defect dia minor je, bukan defect yang like chip ke. And semua tempat-tempat defect dia, dia akan mark dengan marker, so you can see lah yang mana defect dia yang you rasa boleh tolerate, boleh beli. Kalau you rasa tak boleh tolerate, contohnya macam tiba-tiba design dia ni lari ke kan, ha, so janganlah beli. Pot merah ni mahal tau. I kesian dengar pasal pot merah bila I datang sini. Kat Malaysia tak pernah tahu. Kat Malaysia tahu Corel je. This one harga asal £9, sekarang £3. Ini design botanical rose. Satu cawan ni £10. Cantik kan? I suka sangat teapot ni. Nampak macam bentuk teapot Beauty and the Beast. This one's so pretty. It's £35. Ini antara expensive collection dalam Pot Marion, which is the Spot Blue Italian. This one alone RM1,000. RM1,000 lebih lah. RM1,000 lebih ringgit. Cantik kan? Design dia agak sarat and nampak a bit luxurious. Kalau orang yang suka minimalist, maybe this is not your cup of tea. Sampai cangkung-cangkung lah makcik ni. Ini Water Garden punya design. This is my personal favourite. Tapi sebab colour dia macam fancy sangat, kalau decoration rumah tak kena, boleh nampak macam tak cantik pula. Padahal beli mahal-mahal kan, mesti nampak tak cantik, tak best lah. Kalau nak beli corak-corak macam ni, kena pair up. Like kena home decor tu up to the game lah. Cari apa? Sampai cangkung lah makcik kau ni. This one harga dia £10.50 untuk satu cawan. Tapi before £20. So macam mana perasaannya? Shopping? Yelah, lebih kurang kan ke? Makcik kau beli apa? Aku duduk kat ipar je. Kau tangan cuma macam lipas kudung kan? Ni untuk kau untuk orang. Kau lah. Aku beli tak akulah. Oh, I dah beli 12 pieces yang 4-4-4-4. 4 pinggan 10 inci, 4 pinggan 8 inci. Apa mangkuk? Lepas tu tadi ingat nak cukup lah. Mana cukup 4 pinggan? Kita nak jamu tetamu. At least kena 8. Meja ada 8 kursi. So aku pun topak lah lagi 4. Alang-alang tu nampak je beauty pot cantik. Aku beli botanical rose. Tengok. Dia dah balut. Alang. Nantilah kat rumah nanti aku tunjuk. Dia, aku beli botanical rose punya teapot. Mula-mula aku nak beli mark botanical rose tau. Lepas tu Ila, si Ila ni cakap, kau nak jamu orang, kau tak pakai mark. Tak, sebab aku fikir aku nak 2-in-1. Aku beli mark, so mark tu aku boleh buat letak air panas, letak air sejuk. Tapi Ila kata tak cantik kalau jamu orang, kau kena ada saucer, ada cawan kan. So aku pun belilah botanical rose yang saucer yang cawan tu. Lepas tu beli pinggan-pinggan untuk lauk. Okey lah, sebab kita beli yang second quality, so dia murah sikit. Kalau beli yang first quality mahal. Belikan untuk auntie Jazaman. Hai auntie. So auntie Jazaman kirim spot. Spot tu mahal dan auntie kirim yang besar-besar tau. Yang macam untuk untuk lauk, untuk sup, untuk dishes, basically untuk semua orang. Yang macam tetamu yang ramai datang. Yang itu mahal gila. Satu-satu mangkuk tu £200. Tapi tak apa, auntie banyak duit, belanja saya sekali. Itu saja. Kembali ke Sri Pentas. Beli apa? Aku tak ada beli apa je ni. Aku tak ada beli apa je. Satu troli kau bawa kan. Kau suka suruh anak orang ambilkan gambar. Oi, kata mak aku cantik. Mama cantik. Tengok sikit mama kau cantik ke tidak. Nama di video nanti. Boleh. Aku cantik tak? Cantik. So I believe few things. Tapi too bad sebab kami sampai lambat. Kami sampai dalam pukul 2 lebih macam tu. So kedai tutup pukul 4. Hang nak menyelam kat dalam tu, nak pilih-pilih-pilih, nak ambil gambar, tanya mak nak yang mana, nak yang mana. So by the time kita orang macam nak beli tu dah pukul 4:30.
tak boleh claim tax lah. Kalau tak boleh claim tax, tax kat sini kan mahal, 11%, 15%. So kalau mai awal dekat stock on trend Port Marion ni, boleh lah claim tax. Make sure bawa pasport. Ha, makcik-makcik ni dah tahu nak beli barang bawa balik, nak claim tax konon pasport pun tak bawa. Tengok tu makcik tu yang tak bawa pasport tu. Hai. Ini pun sibuk lah nak interframe. Dah lah tak bawa pasport, duit tak cukup dalam bank. Aduh. Aku bayar hang punya troli, hang bayar aku punya troli. Baik punya cerita.